9.4 expectation and variance of random variable. So kita tahu nak cari expectation dengan variance ni ada untuk kedua-duanya lah, untuk discrete dan juga untuk continuous. So untuk discrete macam soalan nombor 2 tu should be no problem. So hari ni kita nak discuss yang H5P3 tanya tadi, question 4, question 6C, question 8 and question 10. So we try as much as possible to discuss those questions. Okay. So exercise 9.4. So we start off with question 4. So we have, this one is discrete juga. So bila soalan tu bagi dalam discrete, saya kata apa, kita lebih mudah untuk buat table. Saya suka buat table. So soalan ni bagi dalam bentuk function macam ni. Nampak kan skrin saya? Nampak, Madam. Alright, very good. So this one x is 0, 1, 2, 3 and 4. So kalau saya buat ni dalam bentuk table, okay, saya baru realise saya sebenarnya boleh pakai pembaris untuk buat table ni. Bolehlah tu. Kita ada x dengan kita ada px equals to x. So kita ada x1, 0, kan? Start 0, 1, 2, 3, 4. Okay. Okay. Macam itulah table kita. So table untuk discrete mesti ada x dengan px equals to x ni, which is dia punya probability lah. So when x equals to 0, probability dia adalah 5a. When x equals to 1, probability dia adalah 4a, 3a, 2a and a. Macam mana saya dapat ni? 5 tolak kosong, 5a. 5 tolak when x equals to 1, 1, 4, 4a. 5 tolak 2, 3. Darab A, 3A. 5 tolak 3, 2 darab. Okay, so this is the discrete random variable. So, soalan tu minta nilai A. Awak dah cari nilai A. Macam mana nak cari nilai A? Total ni mesti 1. Total probability mesti sama dengan 1. So, 5 plus 4 plus 3 plus 2 plus 1. You get 15A is equals to 1. So, A is equals to 1 over 15. Betul? Semua orang dapat A sama dengan 1 per 15? Dapat, Madam. Okay, very good. So, question B, dia tanya E x squared. So, bila dia tanya E x squared, formula untuk expectation pada asalnya adalah EX is equals to X darab dengan probability X equals to X. Kalau soalan tu tanya E X squared, so dia akan jadi formula dia X squared times probability. Kalau dia tanya E X cube, so X cube darab dengan probability. So probability ni tak ada darab, tak ada jadi kuasa 2 ke apa, tak adalah. Yang kuasa 2 tu adalah X. So yang kita perlukan kat sini adalah X squared. So saya boleh letak dekat table saya contoh sikit. What is our x squared? 0, 1, 4, 9, 16. And then we multiply with our probability. So sebab dah dapat dah A tadi sama dengan 1 per 15. So 5 bahagi 15 dapat 1 per 3 kan? So this is, okay. This one is 4 over 15. 3 over 15. Okay. So 4 over 15, 3 over 15, 2
2/15 and 1/15. So, kalau awak nak buat 3/15 ni jadi 1/5 pun boleh, tak ada masalah. Okay. Nak simplify dia kan. So, Ex squared adalah setiap satu ni kita darabkan. 0 times 1/3 kita dapat 0. 1 times 4/15 dapat 4/15. 4 plus 12/15 plus 18/15 and 16/15 lah. So, kiralah dengan kalkulator. 4 tambah 12 tambah 18 tambah 16. You get 50/15. Boleh? Macam ni. Ya? Yeah? So, apa yang kita kuasa duakan? X saja. Sebab dia tanya Ex squared. So, saya check dengan jawapan belakang untuk 9.4. Jawapannya adalah 10/3. 10/3. Betul tak? Betul. Betul. Okay, sama dengan 10/3 kalau kita simplifikan dia. Okay, seterusnya kita nak tengok variance. Bila dia tanya variance, formula dia memang variance untuk X adalah Ex squared minus Ex squared. So, dia dah suruh kita cari Ex squared tadi, 10/3. So, kita nak cari Ex macam mana? So, kita boleh cari Ex asing lah. So, saya cari kat mana kat sini. Ex adalah X darab dengan probability dia. 0 plus 4/15 plus 6/15 plus 6/15 plus 4/15. Saya dapat 4 tambah 6 tambah 6 tambah 4. 20/15. 20/15. Which is 4/3. 4/3. So, ni adalah Ex. Ni adalah Ex squared. So, Ex adalah 4/3. Kita kuasa duakan dia. Dapat 16/9. So, 10/3 minus tu dapat 14/9. 14/9. Oh, soalan bukan tanya variance X. Soalan tanya variance 3. So, ini kita pakai properties sahajalah. Properties kata kalau variance of a constant, kita dapat kosong. Tapi kalau E3, anak-anak, kalau dia tanya E3, jawapannya berapa? Jawapan dia 3. Nak jawab 3 ke tadi? Jawapan dia 3. Tapi kalau variance a constant, variance 3 is 0. Maksudnya E kan ada dalam properties dalam nota tu kan, EA is equals to A. Variance of A is equals to 0. So ini adalah soalan C. Tak payah kira pun sebenarnya soalan C tu kita dah tahu jawapan dia adalah 0. Kosong. Okay. So C and D pula. Okay, soalan D, dia tanya variance 3x minus 4. So, kita dah ada variance x yang kita cari tadi. Variance 3x minus 4 adalah variance 3x plus variance 4, which is 9 times variance x. Mana datang 9 ni? Bila kita buat keluar 3, dia akan jadi 3 squared, which is 9 lah. Darabkan dengan variance x, 9 times 14/9. So, jawapan dia 14. Variance 4 is 0. Okay, betul D? Tadi Tan ke yang tak dapat soalan 4D Betul, tadi? Madam. Tan salah kira expectation, variance ke? Expectation. Oh, salah kira expectation, EX lah. Lupa X square. Oh, lupa EX square, formula variance. Thank you, Okay. Madam. Okay, tak apa. We learn from mistake. Welcome. So, we move on. Tadi ada sesiapa yang tanya 6C kan? Ada, Madam. Syazwani tak silap. Okay, Syazwani tanya 6C tadi.
So fx is equals to 3 over 2x squared, 0. So this one is for otherwise. This one is x between -1 and 1. Okay. So 6. Ini adalah soalan continuous sebab dia bagi probability density function. Bukan dalam bentuk discrete. Sebab kalau discrete tu macam soalan nombor 1 sampai 5. Tu adalah soalan discrete. Start nombor 6 ni dia adalah continuous. So soalan pertama 6A, dia tanya expectation. So formula dia kalau tadi X darabkan dengan probability, tapi sekarang itu summation of X darab probability, tapi sebab this is continuous, dia adalah integration from -1 to 1. Sebenarnya negative infinity to infinity lah. So kita tahu bila continuous, saya suka buat number line ni. Negative infinity to infinity, -1, 1. Tapi daripada negative infinity ke kosong, function kita 0. Daripada 1 ke infinity, function kita pun 0. Function kita hanya ada dekat 3 over 2x squared ni dekat -1 to 1 lah. Okay, so that's why untuk expectation ni saya terus kira je lah daripada -1 ke 1 sebab untuk negative infinity ke -1, 0. Integration of 0, 0. 1 ke infinity pun 0. Integration of 0, 0. So macam ni lah konsep dia. X darabkan dengan fx kita. So maksudnya kita ada integration from -1 to 1. X is x lah. Darabkan dengan function kita 3 over 2x squared. So we will get 3 over 2 x cubed dx. And then we integrate, we will get 3 over 2 x power of 4 over 4. 1 dengan -1. So substitute je nilai, you will get 3 over 2 1 over 4 minus -1 kuasa 4, 1. So 1/4 darab 1/4. Kosong lah. So EX equals to 0, is it? Kita check. Betul, madam. Okay, so EX equals to 0 for question number 6A. And then dia tanya EX squared. Macam biasalah. X squared. So dia adalah integration from -1 to 1. Instead of X, kita akan pakai X squared. Darabkan dengan Fx dx kita. So -1 to 1. Function kita adalah 3 over 2 X squared. So dia akan jadi 3 over 2 X to the power of 4 dx. Macam tu. -1 to 1. 3 over 2 X to the power of 5 over 5. Oh, kita dah integrate. So, bila dah integrate, dah tak adalah tanda integration tu. So, 1 dengan -1. Saya buat turun bawah sikit. So, kita dapat 3 over 10 minus -3 over 10. So, kita dapat 6 over 10. 0.6 ataupun 3/5. 6/10 ataupun 3/5 lah. So, nombor 6B betul 3/5. Okay, so next one kita tengok dia tanya probability of X less than EX. So, jangan takut. EX ni adalah satu value which kita dah dapat pun tadi. So, sebenarnya dia tanya probability of X less than EX kita adalah 0. So, probability of X less than 0. Semalam kita dah belajar kan macam mana kita dah belajar dalam lecture minggu lepas dan kita juga dah belajar dalam tutorial semalam macam mana nak cari probability bila kita ada PDF. So, this is our PDF. So, kosong tu dekat mana? Where is when X equals to 0? Here. So, dia tanya probability from negative infinity
to 0. So kawasan yang kita nak adalah kawasan ini. Okay. So daripada negatif infinity ke negatif 1 tak ada masalah sebab integration kosong-kosong. Okay, yang kita hanya perlu cari adalah daripada negatif infinity sampai negatif 1 sampai kosong ni. Berapa total probability kat kawasan ni. So macam mana kita nak cari total probability dekat kawasan tu? Nak tak nak kita kena integrate lah. Sebab kita tak ada CDF. Kita hanya ada PDF. So x less than 0, which is we started from negative 1 to 0. What is our fx? 3 over 2 x squared dx. So integrate kita dapat 3 over 2 x cube over 3. So 3 darab 2, 6. Macam tu lah. Kosong dengan negatif 1. So substitute 0, we will get 0. Substitute negative 1, kita akan dapat negative 3 over 6. Okay, positif negatif ni yang selalu orang salah. Dan sebab careless je, bukan sebab salah apa, bukannya sebab salah tak faham tapi sebab salah careless. 3 over 6 ataupun 1 over 2. Okay, macam ni buat soalan C, dia cuma tanya kita probability x less than 0. Cuma dia nak bagi soalan tu macam canggih sikit. Dia letaklah x less than EX macam tu. Sebenarnya EX kita tu 0 je lah. Boleh Syazwani yang tanya ke tadi? Boleh, Madam. Alright. Very good. So next one. Kita buat soalan nombor 8 Syahmi tanya nombor 8 tadi. Okay, jom kita buat soalan nombor 8. Okay. Determine the expectation and variance. So, saya tuliskan dulu dekat awak function dia apa. Soalan nombor 8 tu. We have gy with 3 over 16 y plus 2. So, bila dia bagi g kecil ni, maksudnya kita tahulah dia bagi tu PDF. Dan soalan pun dah mention kat situ. The probability density function g of a continuous random variable y. So, ini adalah satu PDF untuk continuous random variable. Okay. X is between negative 2. X is between negative 2 dengan 0. Kenapa X? Sebab itu ke soalan tu Syami ni? Patutnya Y kat situ. X pula dah. Dia typo lah tu. Dia typo Jangan takut. Kalau tiba-tiba rasa macam lain. Patutnya Y lah kat situ. Sebab dia tak ada sebut pasal X. Dia kata random variable Y. So, 2. This one is otherwise. Okay. So, bila saya dapat je soalan ni, dan dia ada dua function lah dekat sini. So, kita tahu daripada negatif 2 ke 0, this is the first function. Dari from 0 to 2, this is the second function. And the question doesn't ask you to find the unknown ke, probability ke. Dia terus tanya expectation and the variance. So, find the expectation and the variance. So, kita tahu untuk expectation bagi continuous adalah integration from negative infinity to infinity x time its fx function dx. So equals to, okay, so sebab kalau kita tengok number line kita untuk continuous ni daripada negative infinity sampai infinity, dia dekat start daripada negative 2, 0, 2. So negative infinity ke negative 2 function kita 0. 2 ke infinity pun function kita 0. Yang kita ada function adalah negative 2 ke 0. Ini function yang pertama. From 0 to 2, function yang kedua. Okay. So, dekat sini kita boleh tulis dia punya formula untuk x darabkan dengan fx. Sebab fx kita ada 2. Satu untuk the first one.
Lagi satu untuk the second one. So kita kena kira dua-dua lah sebab kita nak total semua. Daripada negative infinity sampai infinity. So we start with negative 2 to 0. So negative 2 to 0 function dia adalah 3/16 y plus 2. Okay, sebab ini adalah function y. So sekali lagi kita dah random variable yang kita gunakan sekarang adalah y. So EY is equals to y times FY dy. So y times 3/16 y plus 2 dy plus from 0 to 2 function yang kedua pula lah. Y times 3/16 2 minus y. Macam tu dy. Okay, dua ni sahaja. Yang kosong-kosong ni, this one dengan this one saya tak kira lah. Saya tak tulis sebab saya nak menjimatkan masa. Sebab nanti orang selalu kata exam matematik ni tak cukup masa kan. So apa yang kita boleh jimat masa tu kita jimat dengan cara tak tulis dekat situ lah. So this one kita ada 3/16 y squared plus 2y dy. Saya belum integrate. Saya cuma simplifykan dulu supaya senang kita nak integrate nanti. 3/16 2y minus y squared dy. Okay, kat bawah ni baru saya integrate dia. Kita dapat 3/16 y cube over 3 plus 2y cube over 2. So 2 potong, so tinggal y cube. Sorry, y squared sahaja. 2y, kita integrate dapat 2y squared over 2. So 2 dengan 2 potong. So, dapat y squared sahaja. So this is the limit from negative 2 to 0. Plus, okay, yang sebelah ni pula kita integrate, we will get 3/16 y squared. 2y squared over 2. So 2 potong, tinggal y squared saja minus y cube over 3. And the limit is from 0 to 2. Okay. So kerja kita sekarang hanyalah masukkan limit lah. 3/16. Okay, masukkan limit kosong, you will get 0. Masukkan limit negatif 2. Okay, kena hati-hati. Buat satu-satu. Dia kena kosong, tolak dengan substitute pula limit ni. You will get negative 2 cube is negative 8 over 3 plus negative 2 squared is 4. Okay, ini yang saya kata ramai orang careless bila nak kira jawapan integration tu. Sebab this is definite integral. Dia ada limit. So, kita kena substitute the limit. This one masukkan 2, we get 4 minus 8 over 3 minus 0. So, this one, okay, kiralah satu-satu negatif 8/3 tambah 4. Darab 3/16. So, kita dapat 1/4. Okay, 4 tolak 8/3. Darab 3/16. 1/4. So, 1/4 tambah 1/4 sama dengan 1/2. So, itu adalah expectation dia. Boleh ke Syami? Madam, yang tadi tu boleh integrate terus ke? Tanpa pemudahkan? Mana? Yang mana? Yang kedua tu, baris kedua. Baris kedua. Permudahkan macam mana Syami? Ada pemudahkan ke apa? Yang mana? Ini ke? Kalau equation atas kita integrate terus tak boleh? Oh, kalau integrate terus, awak nak integrate satu-satu. Y integrate dapat y squared over 2. Lepas tu yang ni y squared over 2 plus 2y. Macam tu ke? Oh, ia kena darab. Tak perasan. Sebab dia darab kan. Kan kita kata kalau differentiation ataupun integration, kalau dia adalah tambah tolak, kita macam ni. Kalau x squared tambah 2x kan contohnya. Kita nak differentiate satu-satu boleh. Nak integrate satu-satu boleh. Jadi kalau dia adalah x squared darabkan dengan sin x kan. 2x. X squared darab 2x. Kita nak differentiate atau integrate satu-satu tak boleh lah sebab dia darab. Kan? Ni konsep
integration dengan differentiation. Tak apa, memang ni kita dah lama belajar. So, memang possible je untuk kita lupa. Tapi that's why kita buat latihan supaya kita boleh recall balik apa yang kita dah belajar sebelum ni. Boleh Syami? Boleh madam, thank you madam. Okay. So, kita kena very good kosong dengan 1/2. Itu expectation dia kita dapat 1/2 . Apa tadi saya kata? Oh tadi yang betul. Ini. Yang inilah step ini kita kena buat sebab kita tak boleh terus integrate sebab dia ada darab kat sini. So kena kembangkan dulu barulah kita simplifykan dia dulu baru boleh kita integrate dia. Okay, so this is the important step lah sebenarnya. Sebelum kita integrate dia. Itu soalan nombor 8. Boleh kita teruskan soalan nombor 10? Ni nombor 8 ni kita baru buat expectation. Awak buatlah dia punya variance pula. Variance dia kita kena cari juga integration of negative infinity to infinity y squared fy dy equals to berapa. So kalau tadi kita darab dengan y, yang ni kita dapat darab pula dengan y squared. So nanti kita gunalah jawapan itu untuk cari kita punya variance. Okey, soalan nombor 10. A continuous random variable x has a cumulative distribution function. Okay, this is a very interesting question that I want to discuss with you today. So fx is equals to 0, x less than -1, x is between -1 and 0, x is between 0 and 1, x is more than or equals to 1. So ini cumulative So tolong tulis kalau awak macam tak perasan. This is cumulative distribution function. So dia minta the value of A. So ada satu property menarik yang mungkin saya sebelum ni tidak tunjuk sangat sebab belum jumpa soalannya. Okey, kalau dia bagi PDF, kita tahu total probability mesti 1 dan integration from negative infinity to infinity untuk continuous lah. Integration from negative infinity to infinity fx dx must be equals to 1. Itu kalau PDF. Tapi sebab sekarang kita ada CDF, macam mana kita nak cari nilai unknown ni? So we have to know that F0 is equals to kat sini nampak tak ni dekat border dia. Saya kan suka buat number line kan. So katalah dekat sini -1. So -1 ni function dia adalah kosong dan function dia adalah juga alpha x plus alpha. Okay, sama. How about 0? 0 pun sama. F0 function dia adalah alpha x plus alpha dan F0 juga function dia adalah 2 alpha x plus alpha. Sebab this is continuous. Walaupun cikgu kata, cikgu ini ada equal. So F -1 tu inilah. Tidak. Sebab ini continuous Ni continuous. So F -1 adalah kosong dan F -1 adalah alpha x plus alpha. Boleh faham tak anak-anak semua? Boleh, madam. So F -1 yang pertama adalah 0. F -1 yang kedua adalah alpha x plus alpha. Sebab kita kata x kita adalah -1. So dia negatif alpha lah. Negatif alpha plus alpha. So, nampak sama kan? Sama. Negatif alpha plus alpha pun dapat kosong juga. Okey, tak boleh cari nilai alpha untuk F1 dengan F1. So kita guna F1 dengan F1. So boleh baca kat saya apa function yang pertama untuk F1 when x equals to 1. F1 dia adalah
Saya disconnect ke? Tak, ada lagi. Tak ada. Okey, lagi sekali saya tanya. Untuk F1, saya nak pakai function yang mana? 3 alpha, betul? Tapi saya kata F1 ni dia ada 2 function. Macam F-1 ada 2 function. F0 ada 2 function. So F1 pun dia ada 2 function juga. Satu 3 alpha, satu lagi 2 alpha X plus alpha. Okay, so ini dan ini adalah function untuk F1. Ini dan ini adalah milik 1. Milik 1 so dia dekat border macam tu. So ini adalah properties yang awak perlu ingat dan hafal lah juga. Perlu faham. Okay, so when X equals to 1, so 2 alpha dia jadi 2 alpha je lah. 2 alpha X akan jadi 2 alpha lah. So 2 alpha dapat 3 alpha juga. Okay, sama, tak boleh cari lagi. So saya guna lagi satu. F0 is equals to F0. So saya dapat alpha X plus alpha. Alpha X plus alpha is equals to 2 alpha X plus alpha. Macam tu. So ini adalah, nampak kalau kita masukkan 0, kita dapat alpha kat sini. Kita masukkan 0, kita dapat alpha kat sini. So kalau awak perasan, semua ni left hand side dengan right hand side dia sama. Ni left hand side. Ni right hand side. Ni left hand side. Ni right hand side dia. Ni left hand side. Ni right hand side dia. Okay, so awak boleh guna kaedah ini juga kalau kita nak cari unknown dekat dalam cumulative distribution function. Tapi untuk soalan ni, bila kita buat left hand side dengan right hand side ni, tak boleh dapat nilai A. Okay, kita cuma boleh buktikan bahawa nilai function dekat kosong yang pertama dengan kedua tu sama. Okay, boleh guna kaedah ni, ini untuk continuous. So macam mana nak cari nilai alpha? So senang sahaja, kita kata CDF mesti bermula dengan kosong dan berakhir dengan CDF mesti bermula dengan kosong dan berakhir dengan 1. So senang nampak 3 alpha is equals to 1 lah. Alpha is equals to 1 over 3. Macam tu. Senang sahaja. So awak boleh ada soalan yang dia dah tulis dekat sini 1. So kita tak boleh nak cari unknown tu dengan cara just tengok hujung ni sama dengan 1. Tapi tak boleh, ni dah memang 1. So kita kena tengok function yang sebelum dia. Kita kata this one kena sama dengan this one mesti 1. Okay, sebalik pada tadi. So this is important properties untuk CDF. Macam saya kata sebelum ni mungkin saya tak tekankan sebab kita tak jumpa lagi soalan yang berbentuk begitu. Tapi hari ni saya bagi tahulah dekat awak yang bila kita ada CDF, maksudnya dekat borderline ni dia mungkin berkongsi, dia berkongsi value X yang sama tapi function yang berbeza. Value X yang sama tapi function yang berbeza. Value X yang sama tapi function yang berbeza. Untuk CDF sahaja tau. Untuk CDF sahaja. Okay, so dah dapat value A equals to 1 over 3. And then dia suruh cari probability density function. Senang lah. Kita dah nak habis masa So fx is equals to 0. Lepas tu A kita tadi berapa? 1/3 kan? X over 3 plus 1 over 3. Yang second 2 darab 1/3. 2x over 3 plus 1 over 3 and last one is 1. So yang ni bila kita differentiate kita dapat kosong. Yang ni bila kita differentiate dapat kosong. Kita differentiate Yang ni bila kita differentiate kita dapat 1/3. Yang ni bila kita differentiate dapat 2/3. So kita punya fx
Senang je lah. 1/3. Lepas tu 2/3. 1/3 untuk X between, follow je value X untuk function CDF dia tadi. X between -1 to 0. X between 0 to 1. And then lagi satu 0 otherwise. So ini adalah kita punya PDF. So awak boleh cari expectation dia. Macam mana cari expectation untuk soalan C? EX is equals to integration from -1 to 0 X times 1/3 plus integration from 0 to 1 X times 2/3 dx. Okay, integrate, nanti dapatlah expectation dia. Okay, yang soalan terakhir tu, bila dia tanya soalan modulus ni sama je macam kita cari soalan nombor 10 dengan 11 semalam. Bila dia tanya X minus mu is more than 1/3. Nampak ada modulus. So, bila kita ada modulus ni, kita kena hilangkan dulu modulus dia dengan cara kita buka lah dia. Pakai definition of modulus. So, ini maksud dia X minus mu more than 1/3 or probability of X minus mu less than -1/3. Mu ni apa? Mu ni apa anak-anak? Median. Tak, adalah expectation. Kita tak ada cari median. Ni. Mu adalah expectation, average lah. EX. EX So dah dapat nilai EX dekat dalam soalan C tu tadi. Nombor 10 kan? 10 C. Jawapannya 0.05. So, awak kena buat probability X minus 0.05 more than 1/3 plus or probability of X minus 0.05 less than -1/3. So, kita nak X sahaja. So, probability of X more than 1/3 plus 0.05 dapat 0.38 plus -1/3 plus 0.05 dapat X less than -0.283. So, ini awak boleh guna terus F besar. This is 1 minus probability of X less than 0.383 plus probability of X less than -0.283. Okay, sebab saya tak nak guna integration, saya nak guna CDF. So, ini adalah satu tolak F 0.383 plus F negatif 0.283. So, macam mana nak tahu nak guna function yang mana satu? Sebab CDF kita tadi ada dua. CDF kita tadi ada dua. So, tengoklah dekat sini. Kalau X tu between -1 to 0, ni kan between -1 to 0, -0.283. So, kita pakai function yang pertama lah. Ini function yang pertama. Function yang pertama kita apa? X/3 plus 1/3. Kalau X tu more than 0 and less than 1, maksudnya between 0 and 1, kita pakai function yang kedua untuk substitute 0.383 ni. Kenapa? Okay, lagi sekali. Kenapa kita tak boleh terus guna F 0.383? Sebab F 0.383 ni bermaksud probability that X less than 0.383. Yang kita tulis ke atas tadi more than 0.383. So, ini adalah 1 minus. So, ada 1 minus dekat depan dia. So, boleh kira. Saya tak sempat nak kirakan dengan awak sekarang.
And then dapatlah jawapan untuk soalan D. Okay, boleh H5P3? Boleh, Boleh madam. je. Okay, so itu saja untuk tutorial kita hari ini. So semalam kita dah bincang 9.3, continuous random variable. Hari ini kita dah bincang expectation dengan variance. So saya harap awak boleh completekan sampai nombor 10 tu, 2, 4, 6, 8, 10. So lepas ni kita sambung dengan tutorial topik 10 pula. In the meantime, boleh teruskan buat soalan MacBas harian tu, 1D1 question dan juga kita sebelum cuti ni akan bagi set ulang kaji untuk final exam. Boleh juga buat one by one. Kita akan bagi 3 set. Boleh fokuskan buat yang tu dululah sebelum awak pergi kepada mana-mana buku rujukan ataupun soalan set daripada kolej lain. Tolong buat dulu set ulang kaji kita tu. So itu sahaja daripada saya. Thank you H5P3. I'll see you tomorrow. We'll see what we will do tomorrow. Thank you everyone. Have a good day and Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Thank you, madam. Waalaikumsalam. Thank you, madam. Thank you, madam. Thank you, madam. Thank you, madam. Thank you, madam.